Soalan, kita baca Al-Fatihah dalam solat. Lepas tu contohnya baca Al-Falaq. Tapi bila kita baca Al-Falaq, kita tahu sama ada telah dah baca Fatihah ke belum. Tapi dalam fikiran kita takkan kalau kita angkat dan kita haram, kita terus baca Al-Falaq. Pandai juga. Dia kata, bila semayang, dia baca Fatihah. Kemudian dia baca surah lepas Fatihah. Contohnya Al-Falaq. Tengah-tengah baca surah Al-Falaq itu, mari gangguan. Bisikan hati dia kata, awak belum baca Fatihah. Dia pun fikir balik. Bagus juga. Dia fikir balik. Dia kata, takkan kot. Sebab ghalibnya, adatnya, kalau saya takbir, saya akan baca Fatihah dulu. Itu antara apa dia? Mainan hati ya, untuk menolak was-was dia. Hak yang kata dia ni tak baca Fatihah lagi, tengah dia baca qul huwallah macam tu, itu hanya was-was. Tiba-tiba hati membisik pula, hati kata, eh, kamu ni selalunya bila takbir baca Fatihah dulu, lepas tu baca surah, faham tak ni? Lah ni kamu tengah baca surah Al-Falaq, maknanya Fatihah kompom lah. Itu bisikan nombor 2. Ambil yang nombor 2 pula. Tak tamat tu ragu-ragu sahaja. Faham pun no? Tapi kalau dia meh lagi tak, tak baca Fatihah lagi, tak salah saya, berhenti baca Fatihah. Berhenti. Selesai.